Okay, Assalamualaikum guys. Saya sekarang berada di Akihabara, pusat tumpuan teknologi di Jepun. Drop it. Okay, so bersempena keberadaan saya di pusat teknologi di Jepun ini, saya ingin share dengan anda semua bahawa selain daripada bahan-bahan asas yang boleh dicetak daripada company kami seperti PETG, KLA, ABS dan sebagainya, kami sudah mencapai satu lagi milestone di dalam company kami di mana kami mampu untuk mencetak bahan-bahan berasaskan metal. 3D printer yang kami gunakan ialah Ultimaker S5, di mana printer ini mampu untuk mencetak lebih banyak bahan yang berkualiti tinggi pada level industri seperti nylon, carbon fiber dan sebagainya pada tahap akurasi yang lebih tinggi dengan finishing yang lebih kemas. Antara bahan logam yang boleh dicetak menggunakan printer ini ialah stainless steel 316L dan stainless steel 17-4 PH. Okey, jadi jika anda ingin mengetahui lebih lanjut tentang teknologi ini, anda boleh menghubungi kami ataupun melayari website kami di link di bawah. Terima kasih.